Seorang kanak-kanak lelaki serta tiga wanita cedera selepas pacuan empat roda milik Jabatan Kemajuan Orang Asli dinaiki mereka terbabit dalam kemalangan dengan sebuah kenderaan pelbagai guna MPV di kilometer 47.3 Lebuh Raya Kuala Lumpur, Karak. Ketua Polis Daerah Bentong, Superintendent Zaiham Muhammad Kahar berkata pihaknya menerima maklumat berhubung kejadian itu jam 1.27 petang. Hasil siasatan awal mendapati kemalangan itu berlaku ketika MPV dipandu warga asing berusia 44 tahun berkenaan dalam perjalanan dari Kuala Lumpur menghala ke Jeli, Kelantan. MPV berkenaan berada di lorong kiri kemudian bergesel dengan pacuan empat roda terbabit yang dipandu lelaki tempatan berusia 57 tahun yang berada di lorong kanan. Zaiham berkata kemalangan itu menyebabkan penumpang pacuan empat roda terdiri daripada seorang kanak-kanak lelaki berusia 5 tahun serta tiga wanita berusia antara 15 hingga 39 tahun mengalami kecederaan. Kesemua penumpang yang cedera dalam kemalangan ini dihantar ke Hospital Temeloh untuk menerima rawatan. Kedua-dua pemandu kenderaan terbabit dilaporkan tidak mengalami sebarang kecederaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kejadian itu diminta tampil di balai polis berhampiran bagi membantu siasatan. Dah. Dah. Ada. Macam mana? Ada. Okey. Okey. Okey.